Tak boleh mengatakan Allah kambing je, awak yang cipta. Berang macam tu, la haula wala quwwata illa billah. Kononnya beli apa namanya, kalau orang jual ikan bakar itu kan diambil masih fresh katanya, fresh ikan bakar. Pastikan jangan sampai seksa kepada ikan tu. Qal wa min al-ihsan an la tuhammal fawqa taqatiha. Bahagian daripada ihsan kepada binatang, tidak membawakan barangan di atas binatang lebih dari kemampuannya, atau menaiki binatang tunggangan lebih dari jumlah orangnya. Binatang itu dinaiki satu orang, dinaiki 3 orang, tak boleh. Atau 2 orang, sementara dia mampu untuk 1 orang, maka tak boleh. Ini menyeksa kepada binatang, tidak berbuat ihsan kepada binatang. Mendungangi binatang, keledai ke lembu ke apa, tak diberi makan, tidak ada ihsan kepada binatang. Tak ada rehat, tak ada ihsan kepada binatang. Tengok macam mana Islam mengajarkan kepada kita ihsan hatta kepada lembu, hatta kepada keledai. Kalau kepada manusia, binatang saja kita diperintahkan berbuat ihsan, apatah lagi kepada manusia. Faham dong? Dan larangan untuk kita menaiki binatang atau bersandar dengan binatang dengan waktu yang lama. Kita sembang-sembang di atas kendaraan macam tu, binatangnya letih lah. Tak boleh menyiksa binatang dengan perbuatannya demikian. Bahagian daripada menyiksa binatang adalah bila orang bakar ikan, dia namakan ikan bakar, ambil daripada kolam, ya kan, ambil daripada kolam, terus tusuk, letakkan di atas api. Oh, masih ada hidup, masih terasa di situ. Sudahlah dia susah karena diangkat daripada air dengan tak ada pernafasannya, dia boleh bernafas, kena tusuk pula, diletakkan di atas api. Tak ada ihsan kepada binatang. Tunggu sampai betul-betul dia mati, sampai dia betul-betul sudah sejuk. Orang makhluk tu kalau sudah tak ada nyawanya dia jadi sejuk. Time tu baru dibakar. Faham dong? Kononnya beli kalau orang jual ikan bakar itu kan diambil masih fresh katanya, fresh ikan bakar. Pastikan jangan sampai seksa kepada ikan tu. Ada beberapa hal terkait dengan ihsan kepada binatang. 6. Makhluk atau binatang selepas disembelih. Selepas disembelih, kalau tadi samalah, kalau tadi ikan setelah diambil daripada laut atau daripada air untuk dibakar, tunggu sampai betul-betul mati ikan tu baru digoreng atau dibakar. Sama juga ketika kambing selepas disembelih, tunggu dulu sampai betul-betul sudah sejuk, barulah salah dibuka, dilepah namanya. Lapah namanya. Jangan lepas sembelih terus gantung, pot patah dia punya kaki. Tak ada ihsan. Mungkin dia masih terasa. Faham tom? Ada seorang itu nak sembelih kambing, kemudian kambingnya itu terlepas dan lari. Kemudian dia kambing itu datang kepada Rasulullah SAW. Didatangi oleh tuannya, maka diambil kambing itu pada telinganya, diheret. Kata Nabi SAW, jangan kamu melakukan demikian. Katanya, da'udhunaha, lepaskan itu, kamu heret dia dengan telinganya.
Kan kadang-kadang orang itu kan kalau tengok kambing itu kan diheret dia punya telinga, atau kakinya satu diangkat gini diheret macam itu supaya tak boleh lari, tak boleh. Nah, tak ada belas kasihan. Coba kaki dia diheret macam tu. Yang cipta kambing dia, ayahnya dia yang cipta kambing tu. Allah yang cipta kambing tu, kita kan peraturannya Allah macam mana suruh kita menyikapi kepada kambing tu. Tak boleh mengatakan Allah kambing je, awak yang cipta. Faham tak? Syariat kita kena patuh. Ini makhluk ada tuannya, ada majikannya, ada Tuhan yang menciptakannya. Da'udunaha wa khud bisalifatiha. Lepas dia punya cara kamu mengheret kambing itu dengan telinganya, tapi dengan salifah. Salifah ini bagian ujung leher sini. Tarik pegang macam tu, bawa macam tu. Bukan cekik, bukan diambil. Faham Tom? Ada berkenaan dengan cara menyikapi kepada binatang walaupun akan disembelih. Seorang mengheret kambing dengan kakinya, ambil kakinya, heret nama dia. Kata baginda Rasulullah, isbiri li amrillah, hai kambing, kamu sabar dengan apa yang Allah dah jadikan untuk kamu. Yani kamu dicipta oleh Allah memang untuk disembelih dan dimakan oleh manusia atau dimakan oleh makhluk Allah yang lain. Itu sudah ciptaan Allah kepada kamu, kamu kena sabar. Kata Nabi, jangan berkata macam mana Nabi cakap dengan kambing. Tujuannya supaya kita paham, ini ciptaannya Allah, jadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita. So hargai, sikapi dengan baik, dengan ihsan, supaya tidak menyeksa kepada kambing itu. Dan kamu wahai orang yang tarik kaki kambing itu, hendaklah kamu bersifat fasukha lil mauti sauqan rafiqan. Bawalah kambing itu untuk kamu sembelih dengan baik, dengan lembut, jangan kasar, jangan kaku, jangan tengok ini binatang saja. Ini ciptaannya Allah, ciptaan Tuhan kamu. Dalam riwayat Imam Ahmad, beliau meriwayatkan ada seorang lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ini nak sembelih kambing, tapi saya kasihan masih saya sembelih itu. Kata Nabi, kasihannya kamu kepada kambing itu menyebabkan kasihannya Allah kepada kamu. Man la yarham la yurham. Orang yang tak ada belas kasihan tak akan dapat belas kasihan. Orang sembelih ayam, dikasihan dia betul. Rahmat tu kepada binatang menyebabkan dia mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada beberapa hal yang terkait dengan ihsan hatta kepada binatang. Nah, oleh ada beberapa hal terkait dengan ihsan dalam menyikapi kepada binatang sembelihan. Seperti mana saya katakan tadi, tajamkan pisaunya ketika nak menjatuhkan binatang tu, jatuhkan dengan baik. Jangan di atas batu kerikil tajam-tajam binatang tu dijatuhkan sehingga kalau kena badannya boleh sakit. Faham dong? Jangan kita menjatuhkan binatang itu dengan cara kita hentam dengan kereta supaya jatuh. Faham dong? Atau sekarang zaman kan ada orang nak selesaikan sembelihan binatang itu kan dengan apa? Dengan dimasukkan dalam satu mesin yang besar, masukkan sekian banyak, langsung diproses terus jadi halus. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kadang-kadang sembelihan binatang pun juga sekarang ini kan dengan karen, kan seksa kepada binatang. Coba kalau tidak try dirinya karen, coba. Kadang-kadang diletakkan binatang dalam satu tempat itu disembelih daripada belakang sini, ya kan, letakkan hanya kepala saja, dia hanya pisau tu dia berang macam tu. La haula wala quwwata illa billah. Melanggar kepada syariat. Makanya hanya binatang-binatang yang dilakukan seperti itu, dagingnya pun menyebabkan orang yang makan jadi keras hati.
Sebab dilakukan tanpa ada belas kasihan, kesannya pun kepada yang makan pun tak ada belas kasihan. Waliyadzubillah.